baik saya saya baca lagi uh, apa kita panggil kata-kata uh, syekh uh, kita punya apa syekh Ahmad Al-Fathani uh. dan mereka itu uh, meroboh mereka itu akan segala kubah tempat yang mulia-mulia dan kubur solihin uh, sebab sedangkan pada, pada pandangan saya bila saya buat kajian sebenarnya sebenar kubur para ulama ni sanad hmm. dan bukti cuba tuan-tuan bayang kalau kita tak tahu kubur Rasulullah kat mana ibarat macam zaman sekarang ni orang Melayu tak tahu kubur hang tuah. Apa berlaku? Khilaf. Hang tuah ni wujud tak wujud? Dunging. Dah tak jadi fakta, dia hanya disebut sebagai hikayat. Cerita-cerita hmm. rakyat, tak ada bukti. Bayangkan kalau ulama-ulama Islam tak ada kubur hancur habis semua. Kita baca tentang Imam Syafi'i yang khatam al-Quran sehari sekali, mana kubur dia? Entah orang tak tahu. Ni cerita dongeng ke hikayat ke cerita apa ni? Dan tuan-tuan ketika kami punya rombongan tuan-tuan uh, daripada Yusin pernah pergi ke negara Tantan Uzbekistan ni walaupun mereka dijajah oleh Rusia dengan fahaman komunis yang begitu lama menjenayahkan amalan agama siapa sembahyang dekat pejabat kerajaan kena hukum macam-macam masjid ditutup dan sebagainya tapi mereka tetap tahu mereka ni orang Islam kenapa sebab ada kubur-kubur para ulama dan kubur-kubur datuk mereka. Walaupun mereka dijajah dengan begitu teruk oleh Rusia, tapi nasib baik Rusia ni tak jenis taan juga kubur. <tuh> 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 nasib baik orang Rusia ni, Rusia ni tak berapa pandai sangat. Kalau dia faham, dia ratakan habis kubur Imam Bukhari ke, Imam Imam apa ke, sampai orang tak kenal bahawa mereka warisan Islam, mungkin masa tu jadi komunis pure. Tapi mengikut Uh, mengikut uh, orang uh, uh, Yusim yang pergi ziarah ke sana, dia kata kami ni, dia kata kami kenal kami orang Islam ni, hmm. sebab dia kubur-kubur ni lah, yeah. menunjukkan bahawa datuk-datuk kami dulu adalah orang-orang Islam, bahkan sebahagian daripada mereka ulama'-ulama' besar dunia Islam dah lah, sebab jarak antara kita dengan Nabi yeah. 1400 tahun lepas tu kita dengar cerita ulama'-ulama' punya solat begitu dahsyat, hafazan begitu hebat, kubur pun tak ada kalau tak kalau ada, tak ada buruk tak ada, buruk tak ada. Jadi maknanya kalau sampai satu zaman orang anggap benda tu dongeng. Sama seperti kita meng mengidolakan hantuah tapi hantuah tu masih khilaf. Kubur Hadi, itu. Yang paling kelakar sekali bila orang kata hang tu ah, hang ah. nama Cina pula. Aa, bukan orang Melayu. Bukan Melayu Jadi semua benda dah boleh diputar-putarkan. Bayangkan sebab tu tuan-tuan dia menkalih ya Allah SWT. Makam para ulama ni dalam mazhab Syafi'i memang disunatkan meletakkan tanda yang kekal. Ulama dah nampak dah. Hmm. Perkara ini menjaga kefahaman agama kita. Ha, baik. Maka kata imam kita lagi Imam Syah Fatani dan merampas mereka itu akan segala pakaian kubur Nabi dan segala barang yang di dalam kubahnya yang mahamulia sallallahu alaihi wasallam dan segala barang di dalam Kaabah daripada segala perkakas perhiasan yang indah-indah masuk kebangkitan mereka pertama tu mereka dah buat benda macam tu oh yang pertama yang pertama tu eh yang pertama yang ada Muhammad Abdul Wahab. ah tapi Muhammad Wahab dah meninggal ketiga tu ha ni raja yang keempat Abdullah bin Saud maka kata imam kita lagi dan masuk mereka akan Mekah pada tahun 1220 Muhammad bin Wahab wafat 100, 1206. Hmm. Ha, ini masuk ke Mekah 2020 dan telah mengepung mereka itu akan Mekah sehingga lapar ahlinya dan makan setengah mereka itu akan anjing mama. Ini kisah. Mekah kena kepung tuan-tuan. Dan kan tuan-tuan kalau tak tahu siapa yang menakutkan penduduk Madinah dan Mekah. Tu ni disebut dalam hadis sahih. Siapa yang menakutkan penduduk Madinah maka ke atasnya laknat Allah dan manusia. Dan kau tak cakap saya adalah malaikat. La yaqbalullahu minhu sorfan wala adlah. Allah tak akan terima amalan fardu dan amalan sunat. Orang yang menakutkan penduduk Mekah dan Madinah, apatah lagi yang mengkafirkan dan membunuh, dilaknat. Sebab tu jangan, tuan-tuan, jangan membenarkan ataupun jangan menyokong golongan yang dilaknat ini. Mereka me, me, me menumpahkan darah banyak umat Islam seperti mana yang disebut oleh ulama kita dan sampai kisah ni kisah lapar ahli Mekah dan maka setengah mereka itu makan anjing kemudian masuk mereka itu dan dia merentah mereka itu padanya tujuh tahun memerintah Mekah pada tujuh tahun itu yang berlaku musim tenggelam musim haji dan adalah pada masa itu daulah aliyah Uthmaniyah di dalam huru-hara yang amat sangat dan Kemudian keluar titah daripada Muhammad kepada Sultan iaitu Sultan Uthmaniyah kepada Muhammad Ali Pasha raja Mesir dan kemudian suruh memerangkan mereka itu maka diperangkan mereka itu dihantar anaknya Ibrahim Pasha hingga dibinasakan dan dihilangkan daulah mereka itu dan peperangan ini dikenali sebagai peperangan Diraiyah peperangan Diraiyah yang nanti nanti peperangan Hijaz ini peperangan Diraiyah dan ditawankan raja mereka itu yang bernama Abdullah bin Saud dan beberapa perdana menterinya dan dibawakan mereka itu ke Mesir kemudian ke Istanbul maka diarakkan dan kemudian dibunuhkan mereka itu dihukum bunuh. Atas dasar itu yang berlaku. Jadi masa tu dia sekat orang datang haji. Ya. Yeah. Itu yang Syekh Syah apa Syekh Imam uh, Muhammad Yusuf, Yusuf jadi disebut tentang pembunuhan yang dicerita tentang ke atas jemaah-jemaah yang nak mengerjakan haji. Musim haji sampai tergendala dan Ni kebangkitan mereka pertama sebab tu mereka belajarlah <laughs> Kalau mereka buat pendekatan macam ni, orang tak akan terima. Sebab tu kebangkitan mereka kali yang ketiga, ketiga mereka lebih bersikap lembut.